operasi yang dijalankan kawasan Tandau ini, seperti yang saya maklumkan sebelah pagi tadi, telah diperbesarkan untuk masuk ke kawasan Tanjung Batu. Operasi bermula pada jam 3 petang tadi. Mulai 3 petang, pasukan-pasukan tertentu daripada PDRM dan juga pihak tentera telah masuk kawasan Tanjung Batu kerana kita mensyaki menjejak musuh-musuh yang telah lari masuk ke kawasan kampung tersebut. Pada jam kira-kira 4:10 di 3 lokasi di kawasan kampung tersebut telah berlaku tembak-menembak. Dan kami mempercayai kami telah menembak kami percayai ada musuh yang gugur kena dengan tembakan pasukan keselamatan. Tapi waktu ini saya tidak dapat mengesahkan jumlah ataupun mereka yang ditembak itu.